Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Fatin Anissa binti Jabri yang memegang nombor matrik di 2022 1102892. Saya merupakan pelajar semester 6 Ijazah Sarjana Muda Pendidikan Awal Kanak-Kanak. Hari ini, saya akan membentangkan projek akhir tahun saya dari bab 1 hingga 3 iaitu hubungan antara kesihatan oral dan prestasi akademik kanak-kanak 4 hingga 6 tahun di Malaysia. Kesihatan oral bukan sekadar tentang kebersihan mulut. Ia memberi kesan langsung terhadap kesejahteraan dan tumpuan belajar kanak-kanak. Menurut WHO dan Kementerian Kesihatan Malaysia, kadar karis di Malaysia kekal tinggi walaupun terdapat perkhidmatan pergigian percuma Namun begitu, masih terdapat kekurangan kajian tempatan yang mengaitkan status kesihatan oral dengan prestasi akademik, terutamanya dalam kanak-kanak prasekolah ataupun yang berumur 4 hingga 6 tahun. Kajian ini dijalankan bagi mengisi jurang tersebut. Masalah pergigian dalam kalangan kanak-kanak sering tidak disedari. Ini menyebabkan mereka mengalami kesakitan berpanjangan, sukar menumpukan perhatian dan akhirnya terjejas dalam pelajaran. Selain itu, ramai juga yang ponteng sekolah kerana sakit gigi. Walaupun perkara ini dilihat secara umum, masih kurang kajian di Malaysia yang benar-benar mengkaji kaitan antara masalah ini dan kesan langsung terhadap pencapaian akademik. Objektif kajian ini dibahagikan kepada tiga. Pertama, untuk mengenal pasti sejauh mana tahap kesihatan oral dalam kalangan kanak-kanak 4 hingga 6 tahun. Kedua, untuk mengenal pasti prestasi akademik mereka berdasarkan skor dalam subjek teras. Dan ketiga, untuk melihat sama ada wujud hubungan signifikan antara dua faktor ini. Bagi mencapai objektif tersebut, saya merumuskan Tiga soalan kajian. Soalan-soalan ini menumpu kepada mengenal pasti status kesihatan oral terhadap pencapaian akademik serta hubungan antara keduanya dalam kalangan murid dalam kalangan kanak-kanak berumur 4 hingga 6 tahun. Kajian ini sangat penting untuk memberi kesedaran kepada pihak sekolah dan ibu bapa bahawa Kesihatan oral adalah faktor yang boleh mempengaruhi prestasi belajar. Dapatan kajian ini juga boleh menjadi asas bagi pelaksanaan program pendidikan kesihatan yang lebih berkesan di peringkat awal kanak-kanak. Walau bagaimanapun, kajian ini turut mempunyai beberapa batasan yang perlu diakui. Pertama, data diperoleh daripada soal selidik yang diisi oleh ibu bapa yang boleh mengandungi unsur bias atau ketidaktepatan. Kedua, rujukan kajian terdahulu dalam bidang ini khususnya di Malaysia masih terhad, menjadikan ulasan literatur mencabar dan memerlukan gabungan sumber antarabangsa. Ketiga, walaupun borang Google Form membolehkan capaian lebih luas yang mungkin tidak mencakupi populasi ibu bapa yang tidak mempunyai capaian internet atau kurang celik teknologi sekaligus menjejaskan keterwakilan data. Model kerangka ini menunjukkan bagaimana masalah kesihatan oral boleh menjejaskan kehadiran murid ke sekolah. Ini seterusnya menjejaskan keupayaan mereka untuk fokus dalam kelas dan akhirnya menjejaskan prestasi akademik mereka. Kajian ini disandarkan kepada dua teori utama. Pertama, ialah teori keperluan Maslow yang menyatakan bahawa keperluan fisiologi seperti kesihatan mesti dipenuhi dahulu sebelum murid dapat memberi tumpuan terhadap pembelajaran. Jika murid mengalami kesakitan seperti sakit gigi, mereka tidak dapat menumpukan perhatian sepenuhnya. Teori kedua ialah teori ekologi perkembangan Bronfenbrenner yang melihat perkembangan kanak-kanak sebagai hasil interaksi pelbagai sistem persekitaran. Dalam konteks ini, keluarga iaitu orang yang dapat melihat penjagaan kesihatan oral di rumah dan sekolah iaitu guru yang mampu melihat prestasi murid memberi pengaruh langsung terhadap kesejahteraan dan pencapaian akademik murid. Teori Maslow sesuai digunakan kerana kanak-kanak masih berada pada peringkat asas dalam hierarki keperluan. Sekiranya kesihatan mereka terjejas, proses pembelajaran juga akan terganggu. Sementara itu, teori Bronfenbrenner turut relevan kerana ia melihat murid sebagai individu yang berkembang melalui pengaruh langsung keluarga dan sekolah. Kesihatan oral bergantung kepada penjagaan ibu bapa di rumah dan pemantauan guru di sekolah. Oleh itu, interaksi antara faktor persekitaran inilah yang memberi kesan kepada perkembangan akademik mereka. Hasil kajian saya menyokong pandangan dalam kedua-dua teori ini. Murid yang sihat dari segi oral lebih fokus dalam kelas selari dengan hierarki Maslow pada masa yang sama, pengaruh persekitaran seperti penjagaan oleh ibu bapa dan sokongan guru turut memainkan peranan besar seperti yang dijelaskan dalam teori Prof. Brenner. Oleh itu, kedua-dua teori ini saling melengkapi dalam menjelaskan fenomena yang dikaji. Kajian ini menggunakan pendekatan kuantitatif bukan eksperimental Rekabentuk ini dipilih kerana saya tidak memanipulasi pemboleh ubah sebaliknya hanya ingin memperoleh data tentang tahap kesihatan oral dan prestasi akademik serta melihat pola yang wujud. Kajian deskriptif sesuai untuk mengumpul maklumat dalam populasi semasa tanpa sebarang intervensi sisi kajian terdiri daripada kanak-kanak berumur 4 hingga 6 tahun yang belajar di pelbagai institusi di Malaysia. Sampel kajian terdiri daripada responden yang diperoleh melalui edaran borang soal selidik atas talian menggunakan Google Form. Tiada lokasi khusus ditetapkan kerana borang diedarkan secara terbuka dan atas talian. Instrumen utama ialah soal selidik yang diedarkan kepada ibu bapa. Soal selidik ini mengandungi dua bahagian iaitu bahagian kesihatan oral seperti kekirapan menggosok gigi, simptom sakit gigi dan pengamalan makanan manis dan bahagian prestasi akademik seperti tahap penguasaan literasi dan numerasi. Soal selidik akan dinilai dari segi kesahan muka oleh pencara penyelia. Prosedur kajian bermula dengan penciptaan borang soal selidik di Google Form. Borang tersebut diedarkan melalui media sosial dan aplikasi WhatsApp kepada ibu bapa murid yang mempunyai anak berumur 4 hingga 6 tahun. Penerangan ringkas diberikan di awal borang dan pengisian adalah secara sukarela. Segala maklumat responden dirahsiakan dan digunakan hanya untuk tujuan akademik data yang diperoleh daripada soal selidik akan dianalisis menggunakan statistik statistik deskriptif seperti kekerapan, peratusan dan min untuk menerangkan tahap kesihatan oral dan prestasi akademik responden perisian yang digunakan ialah jamovi yang membolehkan paparan data dalam bentuk jadual dan graf bagi memudahkan pemahaman Secara kesimpulannya, kajian ini menunjukkan bahawa kesihatan oral merupakan aspek penting dalam membantu perkembangan akademik kanak-kanak. Penjagaan kesihatan mulut sejak kecil boleh memberi kesan positif terhadap tumpuan dan kehadiran ke sekolah. Diharapkan hasil kajian ini dapat meningkatkan kesedaran dalam kalangan ibu bapa serta mendorong intervensi awal dalam penjagaan kesihatan gigi. Andian itu sahaja daripada saya. Terima kasih.